Assalamualaikum, hai, saya Izmat Harun, ikon Eti Dadah. Anda, Izmat nak mengingatkan sikit dekat korang kat luar sana tu. Untuk melakukan sesuatu perkara yang baik sebenarnya mudah. Sangat mudah. Nak tahu mudah macam mana? Senyum pada seseorang. Mudah kan? Apa kata korang praktikkan kat luar sana, dekat sekolah, dengan rakan-rakan, kedua-dua berapa, keluarga. Tak kisahlah siapa pun. Senyum. Kan mudah. Pesanan daripada saya, Izmat Harun. Hashtag tak perlu steam guys.